Dokumen seterusnya, keratan cek. Okay. Awak boleh rujuk buku teks bab 3, keratan cek. Okay. Pada tarikh 14 hari bulan 1, penerima, Ooh, di Min Okay. Kenapa keratan cek ni dikeluarkan? Sebab untuk sewa kedai. Bermaksud, Puan Maria telah keluarkan cek bayar sewa kepada Penyewa, penyewa kedai. Mungkin Puan Maria kedai tu dia sewa, jadi sewa setiap bulan jadi pada setiap bulan kena bayarlah kepada Encik Dimin Ho ni. Hmm. Uh, keratan cek ni kita ada banyak uh, row. Kalau awak lihat ada baki akhir, ada deposit, ada jumlah, ada cek ini dan baki. Okey. Dalam buku teks dia ada jelaskan satu persatu baki akhir ni apa, deposit ni apa, jumlah ni apa, cek ini apa dan baki apa. Jadi awak boleh baca dalam buku teks uh, dia punya penjelasan terperinci tentang keratan cek ini. Jadi kalau kita dapat keratan cek, kalau awak nak rekod keratan cek ini uh, awak hanya ambil nilai dari cek ini sahaja. Ha? ambil nilai cek ini sahaja. Eh, ada juga cikgu jumpa anak-anak murid cikgu yang uh, ambil baki deposit. Ada juga yang ambil jumlah. Ada juga yang ambil uh, tu salah. Ingat cek ini sahaja. Okay. So keratan cek ni dia satu je. Bila kita keluarkan cek maksudnya kita buat pembayaran. Kita keluarkan duit. Duit tu tak nampak sebab duit tu ada dalam bank mungkin Puan Maria cash tak cukup, dia gunakan duit dalam bank. Jadi Puan Maria malas sangat nak pergi bank, dia guna je keratan cek. Ha, dia guna cek saja. Dalam buku cek, kalau mak ayah awak ada buku cek, awak mintalah dengan mak ayah awak. Kalau tak ada, awak boleh google tentang buku cek. Kalau awak perasan, dalam buku cek ni, dia ada satu keratan yang koyak tepi tu. Ha, jadi, dalam perniagaan, cek dia bagi kepada orang, tapi yang simpan tu orang panggil orang panggil kaki. Ha, kaki ke apa saya pun tak tahu. Tapi memang ada simpanan tepi tu. Awak boleh Google berkaitan buku cek. Bagaimana dia punya ni. Jadi yang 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 bila dah koyak yang tak yang tepi paling tepi yang yang tak terkoyak tu boleh digunakan sebagai dokumen sumber. Memang boleh digunakan sebagai dokumen sumber. Katalah audit datang jumpa awak jumpa Puan Maria, dia nak tengok keratan cek, Aa, awak bagi je buku cek tu. Sebab dalam buku cek tu memang ada keratan-keratan. Okay, alright. So, bila duit keluar, of course lah, buku catatan pertama adalah buku tunai. Kenapa kredit? Sebab duit keluar, kita akan rekod di sebelah kredit. Okay, Kredit bukan bermaksud keluar segala-galanya keluar. Awak kena ingat eh. Tunai dan bank adalah aset semasa. Aset semasa bersifat debit. Kalau keluar duit, kita keluar di sebelah kredit. Ha, ada murid-murid kadang-kadang diingat debit tu masuk, kredit tu keluar. Salah fahaman tu. Okay, salah sangat-sangat fahaman tu. Tengok balik video pertama cikgu. Cikgu ada jelaskan tentang debit dan kredit. Hmm, okay. Okey kita rekod dalam buku tunai sebelah kredit Januari 14 butiran kenapa keratan cek tadi dikeluarkan sebab untuk bayar sewa kedai. Nak tulis sewa kedai boleh, nak tulis sewa pun boleh, tak ada masalah pun. Okey keratan cek tu adalah bank eh, bukan tunai tau. Keratan cek adalah bank. Okey 500. Jadi kita akan post ke ledger. Sekarang kita rekod sebelah kredit, kita post sebelah debit. Butiran akan jadi tajuk dalam ledger iaitu akaun sewa, jerole 14, column bank dan juga RM500. Okey, saya rasa awak dah mahir kot uh, nak rekod daripada buku tunai ke ledger. Eh, senang sangat.